series. Sekejap eh. Sekejap tunggu dia keluar live. Alright. Dah masuk. Dah. Dah. Sambung semula. Okey, ah uh, minta maaf. Minta maaf. Saya saya uh, tadi ada problem teknikal sikit laptop saya ni. <laughs> Okey, So. Uh. Okey kita sambung semula eh. Okey uh, tadi uh, saya rasa saya berhenti daripada point A ke point B tadi. Okey. Sebagai contoh objektif kita adalah untuk dari a uh, bergerak daripada point A ke point B. And then risiko yang kita hadapi dalam menaiki kenderaan ataupun dalam perjalanan kita daripada point A ke point B tu macam-macam lah risiko eh antaranya kemalangan uh, ataupun trafik jam uh, ataupun uh, gate tertutup eh uh, mungkin hari tu hanya buka buka gate hadapan saja gate utama uh, tapi biasanya kita masuk ikut gate gate Sri Pulai. Uh, so <coughs> dalam uh, kita nak mengurangkan risiko kita tu sebagai contoh kita sentiasa kalau naik motor tu wajiblah memakai helmet lah eh. Yang kedua kalau berkait naik kereta adalah wajib pakai seat lah. So itu cara kita mengurangkan risiko kita. Risiko accident tu tetap accident. Kita tak boleh nak uh, kata orang tu menghilangkan uh, risiko untuk accident tu. Ha, menghilangkan risiko untuk aksiden tu memang tak boleh lah ha, tetapi kita boleh mengurangkan kesan sekiranya uh, risiko aksiden tu berlaku ha, kalau kita kaitkan dengan objektif di UTM ni, sebagai contoh kita uh, risiko yang akan kita hadapi adalah berkaitan dengan, uh, kita ambil lah sebagai contoh uh, customer Ataupun pelajar lah eh. Pelajar tak uh, tidak berminat masuk UTM lah eh. Risiko pelajar tak minat uh, dengan uh, UTM ni lah untuk menyambung uh, pelajaran mereka. Tetapi bila kalau kita buat risk management tu, kita akan cuba untuk mengurangkan risiko pelajar-pelajar ni untuk tidak berminat dengan uh, UTM. Ha. So macam tu je. Very simple. Uh, kalau kita nak cuba relatekan dengan kita punya kerja, Ataupun nak relatekan dengan uh, Organisasi kita ni So cuba uh, Jangan Be too complicated sangat uh, Cuba Be simple je dah cukup ha, Kita insyaAllah kita akan dapat lah Mengenal pasti risiko yang uh, Kita akan hadapi Di masa hadapan eh Okay So uh, Bila cerita pasal risiko ni Uh, kata orang tu lain orang uh, Lain interpretasi dia berkaitan dengan risiko Ataupun lain organisasi Bila kita bercerita pasal risiko uh, Di organisasi yang berbeza-beza uh, Yang terutamanya perbezaan tu dari segi uh, Nature of business tu Sebagai contoh Kalau kita bercerita pasal risiko ni Dengan orang uh, jurutera Ataupun orang-orang yang berkaitan dengan Engineering punya ni dia kalau kita bercerita pasal risiko, dia orang akan lebih kepada risiko berkaitan dengan hazard. Okay, kalau cerita pasal senario punya ni, dia orang akan cerita pasal event-event lah. Kalau kita cerita risiko dengan manager ataupun pengurus-pengurus, kalau kat UTM ni, kalau kita cerita pasal dengan pengarah-pengarah di PTJ ataupun dengan management university, dia akan cerita pasal uh, uncertainty on objektif tu lah. nah, <coughs> uh, kalau kita cerita pula, kita bersembang berkaitan dengan risiko di hospital, contoh health eh. Health punya industri, sama ada di hospital ataupun di klinik, <coughs> kerajaan lah eh. Dia cerita pasal uh, track-track ni lah. Uh, track-track yang berkaitan dengan health, health ni lah. Okay, kalau cerita pasal company-company uh, syarikat normal, ataupun yang finance yang berkaitan dengan finance, financial punya, dia akan bercerita pasal risiko bab-bab uh, risiko berkaitan dengan return ataupun pulangan ataupun uh, profit tu sendiri. <coughs> Okey. Uh, dia ada beberapa jenislah risiko utama yang biasanya uh, a pakai. Uh, di luar sana, maksud saya di industri sana Okey antara risiko yang commonly ya eh, yang dipakai adalah uh, paling common adalah strategic risk. Uh, yang ini memang uh, paling common ataupun paling biasanya akan digunakan oleh mana-mana uh, organisasi sama ada kerajaan atau bukan kerajaan ataupun NGO. Nah, strategic risk ni. Uh, risiko di peringkat strategik. Okey. Dan yang antara lain adalah risiko berkaitan dengan operasi, iaitu operational risk. Okay, yang uh, financial risk ni, okay, uh, kalau UTM bukan tak ada, kita ada tetapi sangatlah sedikit. Uh, financial financial risk ni biasanya uh, lebih familiar dengan industri berkaitan dengan bank-bank lah. Um, berkaitan dengan bank ataupun uh, loan punya institution. Uh, sebagai contoh, uh, mungkin arah nu uh, arah nu kena tengok ni berkaitan dengan financial risk. Uh, sebagai contoh tu apa tu? FX risk nu foreign uh, foreign exchange. Eh, and then interest rate volatility, credit risk, liquidity risk. Uh, kalau arah nu tu berkaitan dengan uh, gold price punya volatility lah. <coughs> Uh, and then yang terakhir ni adalah political risk ni lah uh, Political risk ni uh, Normally kita di uh, Organisasi kerajaan ni uh, Kita tidaklah terlalu terkesan sangat lah uh, Kita memanglah tak terlalu terkesan uh, Tetapi akan ada juga terkesan Walaupun sedikit lah uh, Sebagai contoh mungkin uh, Change in the ruler, rule of law lah <coughs> Maknanya bila berlakunya kata orang tu tampuk pemerintahan tu mungkin akan ada sedikit perubahan lah dalam dasar-dasar. Sebagai contoh bila ada kerajaan baru dia akan keluarlah dasar-dasar baru lah. Sama ada dasar berkaitan dengan kewangan atau bukan kewangan lah eh. Okay. Tetapi normally dekat UTM kita pakai dua perkara ni. Strategi risk dan operational risk. Dekat mana berlaku strategi risk ni? Okay. Ni di peringkat uh, University universiti dan dihandle oleh pusat kualiti dan pengurusan risiko lah ataupun uh, UTM QRIM lah. Okay. Operational risk ni ataupun risiko operasi ni dekat mana biasanya handle? Normally operational risk ataupun risiko operasi ni akan uh, dikawal atau diselia oleh jabatan atau PTJ tu sendiri. Ha. Uh, itu je beza. Dekat mana je uh, dia punya cover tu dekat mana saja. Tetapi uh, saya tak cakap strategic risk ni tak ada di peringkat uh, jabatan atau PTJ uh, boleh ada sekiranya uh, uh, sebagai contoh eh, uh, kalau macam saya cakap tadi yang paling atas ada ambition 2025 okay, bawah sikit di peringkat uh, di peringkat jabatan kita ada uh, 10 ataupun 10 departmental punya strategic plan and action plan Okay, yang tu kita maybe boleh consider sebagai strategic risk And then operational risk ni mungkin di peringkat unit-unit uh, atau bahagian-bahagian di dalam jabatan tu sendiri. Ha, sebagai contoh kalau saya nak mudah lah. Uh, Aviation 2035, okay. Sebagai contoh pejabat naik, uh, pejabat naik chancellor lah yang akan menguruskan. Okay, lepas tu kalau kita uh, pergi ke jabatan mendahari Eh. Jabatan mendahari mungkin ada dua. Satu strategic risk, satu lagi operational risk. Strategic risk ni dia akan cover objektif-objektif uh, di bawah a uh, 10 departmental punya strategic plan and action plan tu. Uh, yang tu kita mungkin dia akan cover melalui strategic risk. And then uh, operational risk ni dia akan dia akan cover operasi-operasi uh, di bawah jabatan bendahari. Sebagai contoh uh, operasi berkaitan dengan pembayaran, operasi berkaitan dengan perolehan, uh, berkaitan dengan penerimaan ataupun berkaitan dengan uh, kewangan pelajar pun boleh ataupun berkaitan dengan uh, pengurusan tabung amanah. Ha, uh, yang itu boleh cover di bawah operational risk. Ha. Uh. Okay. Ha, uh, ini hanya sedikit contoh lah ha, uh, di sebelah kiri tu. Kalau perasan di skrin tu di sebelah kiri uh, antara risiko-risiko uh, di bawah strategi UTM yang dulunya adalah ketidakstabilan kedudukan kewangan universiti lah ataupun um, unsustainable financial standing lah and then uh, kegagalan mengekalkan status uh, universiti penyelidikan uh, gangguan operasi uh, and then ketidaktentuan pasaran kewangan uh, ketidakstabilan politik uh, ini antara contoh-contoh je lah eh uh, yang ni dia dia uh, sebab uh, sebab apa saya kata contoh sebab setiap organisasi tu dia berbeza. Nah, dia mengikut uh, uh, organisasi. Uh, contoh macam saya cakap tadi lah. Uh, bila cerita about educational punya organisation berbeza. Uh, dia tak sama dengan financial institution punya uh, organisasi. Uh, dia berbeza. So dia punya strategic risk tu uh, berbeza mengikut uh, dia punya nature of business. Uh, ataupun object clause. Setiap organisasi tu. Okay so apa yang perlu dibuat? Senang je. Justru untuk melindungi, mengelak dan mengurangkan kerugian sedemikian. Organisasi mesti mengambil langkah strategik untuk menguruskan risiko. Itulah pentingnya pengurusan risiko tu. Kerana organisasi beroperasi untuk mencapai objektif perniagaan and then uh, dia akan mewujudkan nilai itulah uh, uh, apa value creation itulah. Uh, so senang je <coughs> kalau uh, kalau kita nak cerita pasal studies berkaitan dengan pengurusan risiko ni memang banyaklah eh uh, uh, scholar-scholars punya artikel tu memang banyaklah so semuanya menjurus kepada uh, pengurusan risiko ni sebenarnya untuk menambah baik walaupun walaupun dia akan menambahkan sedikit beban. Ha. Walaupun menambahkan sedikit beban, tetapi bukanlah beban yang kita nak lihat tu, tetapi yang lebih kita nak lihat adalah uh, dari segi kesan sekiranya kita menjalankan pengurusan risiko tu. Uh, kelebihannya akan melebihi beban tam beban yang bertambah tu. Ha, uh, saya tak, tak tak adalah cakap uh, bila kita buat pengurusan risiko ni <tuh> tiada beban. oh, tak, saya tak cakap. Saya saya punya justification bila buat pengurusan siko ni akan ada berlaku sedikit sedikit uh, beban tambahan. Nah, sebab apa yang dulunya contoh kita ada uh, kita ada 10 job scope kita. So bila Uh, uh, bila kita menjalankan pengurusan risiko tu akan ada job scope yang ke-11. Uh, bukanlah kata job scope ke-11 ni berbeza. Sebenarnya job scope yang ke-11 ni dia akan cover 10 job scope kita tu lah. Uh, sebagai contoh, uh, mungkin uh, kita ambil lah contoh bayaran eh. Uh, mungkin menguruskan bayaran, eh apa, uh, yelah menguruskan bayaran, lepas tu meluluskan bayaran, uh, lepas tu dari segi dokumentasi, uh, apa, kita uh, mendocu, apa? penyimpanan dokumen bayaran uh, risiko tu akan cover lah, uh, kita punya job scope job scope yang berbeza-beza tu. Uh, bukanlah totally tambah satu, bukanlah tak kata memang jadi sebelas buta. Walaupun nampak sebelas tapi dia cover sepuluh yang sebelum tu. Okey. Uh, Okey, <coughs> okay, dalam uh, pengurusan risiko kita ada uh, cara-caralah untuk Uh, bertindak balas berkaitan dengan risiko-risiko yang telah kita yang bakal kita hadapi. Okey, sebagai contoh yang sebelah kiri tu kita ambil contoh eh yang itu adalah kita punya projek lah eh. Uh, projek kita ni uh, di mana-mana lah tak kisahlah uh, kat, kalau kat situ gambarnya di hujung uh, hujung apa tu? Hujung cliff, cliff. Uh, hujung cerun eh. Hujung cerun macam itulah. Okey, dia normally ada empat Ha? Empat cara atau empat tindakan Tindak balas terhadap risiko tu Yang pertama kita avoid Avoid ni yang dalam bahasanya adalah kita elak lah ha, Sebagai contoh Sebagai contoh uh, Kita nak pergi ke UTM Okay Kita tahu risiko yang akan dihadapi oleh uh, Orang yang tinggal di Belah-belah uh, pulai sana bila nak ke UTM tu adalah risiko a uh, jem, jalan jem eh. So kita sekiranya kita uh, mengambil keputusan untuk avoid that risk tu, maknanya kita akan menggunakan tidak akan menggunakan jalan uh, Pontian Johor Baru tu. Uh, jalan utama Pontian ke Johor Baru tu, uh, so kita tak akan gunakan jalan situ. Kita avoid terus jalan tu. Maknanya kita uh, akan ikut laluan ha, laluan tikus tu lah kan. Ha, yang ikut teratai, ikut seripulai apa semua tu. Okey, tu sekiranya kita avoid lah. Ha, and then kita boleh mitigate juga. Nah, ha, mitigate tu contoh nampak tak apa tu? Ha, mata, ma, kalau kita mitigate tu. Eh sorry, okay. kalau mitigate tu dia ada buat something lah. Uh, ha, projek kita, oh maknanya projek dekat sini adalah untuk terjun bangunan. Eh, kita uh, nak terjun lah. Nak, bukan nak terjun. Nak turun daripada uh, atas bukit tu. Nak turun ke bawah lah. Ha, point A dekat atas. Point B dekat bawah. So kita mitigate tu dengan cara apa? Ha, kalau gambar kat sini dia menunjukkan. Dia letak uh, yang jumping punya. Uh, jumping punya tu. Apa tu? Uh, inilah yang untuk yang melompat-lompat tu lah eh. Ha, cara dia mitigate tu. Ataupun kita transfer. Kita transfer ni. Uh, maksudnya kita bagilah orang lain projek tu. Ha, uh, sebab kita tahu bila kita kita menilai risiko tu, kalau kita daripada atas nak ke bawah ni, uh, kita kita terkejut juga, maknanya kita akan matilah eh. So kita transfer, uh, kita suruh orang lain yang terkejut. Uh, kita tak jadi terkejut. And then yang terakhir kita accept lah, kita terima. Ha, uh, maknanya kita terima bahawa risiko kita akan mati tu, uh, kita jalan je lah, terkejut je lah macam tu. So Uh, tindak balas risiko ni uh, Sebab dia susah juga uh, Saya nak Apa Nak explain sebab uh, Dia berbeza-beza mengikut risiko yang dikenal pastilah uh, Tetapi apa yang boleh saya beritahu uh, Dalam Selepas kita mengenal pasti risiko tu Kita boleh uh, Memilih antara empat ni lah Sama ada kita nak avoid, mitigate, transfer dan accept uh, Tetapi Haa uh, Setiap perkara yang Tindak balas risiko yang kita ambil tu Akan ada kesannya juga uh, Tetapi uh, Normally lah Normally eh sebenarnya Kalau avoid ni Avoid ni maknanya Contoh sepatutnya uh, Kalau dulu kita ambil business uh, Kita buat business buat, buat education eh contoh eh Education Avoid yang dimaksudkan ni sebenarnya Kita tak buat lagi Haa uh, bisnes berkaitan dengan education tu sebenarnya so, tau. Uh, umpamanya macam inilah Ah uh, kalau kita tengok risiko kematian uh, jalan uh, uh, risiko kematian tu tinggi uh, oleh penu uh, apa penunggang motosikal. So macam mana kita avoid ni adalah kita tak guna terus motosikal. Uh, maknanya kita akan guna kenderaan ataupun kereta. Uh, yang lebih selamat. Itu yang baru betul-betul avoid. Kalau dalam bahasa dia orang kata apa cease, uh, cease the business Kita tak lagi menjalankan business tu ha, Itu kalau kita nak cerita pasal avoid ni Betul-betullah okay. So apa sebenarnya objektif Melaksanakan pengurusan risiko ni okay, Yang pertama meningkatkan Peluang organisasi untuk mencapai Objektif lah yang nak dicapai And then mengurangkan kemungkinan Berkaitan dengan Kegagalan ataupun kerugian And then kita akan mengukuhkan asas membuat perancangan dan keputusan ha ni mengukuhkan asas membuat perancangan dan keputusan ataupun risk based thinking okey risk based thinking ni uh, bagi yang uh, bagi yang menonton pada petang ni uh, sekiranya uh, dah biasa ataupun familiar Uh, dengan ISO 9001-2015 ataupun nama lain Quality Management System tu dia memang ada klausa di dalam uh, KMS tu berkaitan dengan risk based thinking ni uh, maknanya dalam membuat keputusan dalam membuat sebarang keputusan uh, kita perlu ada risk based punya thinking uh, maknanya kita sentiasa perlu memikirkan Risiko-risiko yang bakal kita hadapi ha, Sebagai contoh kalau kita buat keputusan A ni Apa uh, risiko yang mungkin terjadi ha, And then kalau kita buat keputusan B Apa pula risikonya ha, Sebab setiap keputusan yang dibuat tu Akan uh, memberikan risiko ataupun Memberikan impak yang berbeza ha. Kalau sama pun dia tak akan sama Dia lebih kurang sama tapi mesti ada slightly different kat situ. Okey, Yang keempat adalah mengukuhkan daya tahan organisasi. Okey, Mengukuhkan daya tahan ni atau, uh, atau dalam nama lain ada uh, segi dia uh, dalam Ambition 2025, 2025 tu kita biasa sebut resilience lah. Makna daya tahan organisasi tu terhadap apa-apa benda yang berlaku. Uh, Bagi contoh macam kita ni lah eh, UTM pun uh, kita kena juga sebab apa uh, makin hari makin mencabar uh, kita no longer fully support by government uh, and then kita mengharapkan uh, revenue uh, generation ataupun kita juga mengharapkan uh, penjanaan pendapatan yang lain selain daripada mengharapkan ah uh, geran mengurus daripada kerajaan so dia secara Secara teorinya, apa yang saya boleh katakan, pengurusan risiko ni akan mengukuhkan daya tahan organisasi tu. Bila apa-apa berlaku sebagai contoh, tiba-tiba ha, sebagai contoh bila kita buat uh, kita ambil contoh UTM eh. Bila kita buat risk management tu kita kena pasti risiko tu, okey kita dah kena pasti. Risiko kena potong additional uh, 10% daripada bajet mengurus. so bila kita kena pasti tu sepatutnya kita dah buat kawalan dalamanlah and then kita buat Uh, mitigation plan lah Macam mana Kita nak mengurangkan risiko ni eh Okay Ataupun macam mana Kita nak overcome risiko Okay Bila kita dah buat Internal control Atau kawalan dalaman Atau Kita dah kena pasti Apa benda yang perlu kita buat tu Sekiranya uh, Pemotongan grant tu Berlaku Additional 10% tu berlaku uh, Sebenarnya kita dah Dah siap sedia dah uh, Kata orang tu Kita tak adalah terkejut sangat sebab apa kita dah expect in future akan ada additional uh, 10% punya reduction daripada uh, operational punya grant daripada kerajaan tu ataupun kita dah expect kita dah jangka dah bahawa uh, akan datang ni confirm uh, kerajaan ataupun kementerian KPT lah akan potong lagi 10% daripada kita punya gaji so kita dah uh, kita sebabkan kita dah buat awal-awal pengurusan risiko tu ah uh, macam mana kita kawal sebagai contoh kita kawal belanja kita sebagai contoh eh sebagai contoh ataupun a uh, kita uh, mempergiatkan uh, penjanaan pendapatan ini sebagai contoh sahaja uh, and then mungkinlah a uh, kita akan start a uh, memperbanyakkan ataupun mengembangkan kita punya reserve reserve cash reserve kita Ha, maknanya bila kita dah start awal-awal ha, walaupun tak berlaku tapi kita expect akan berlaku okey kita akan sentiasa a uh, membuat uh, penambahbaikan dari segi mengurangkan belanja mening meningkatkan penjanaan pendapatan dan memperbanyakkan ataupun meningkatkan kita punya cash reserve so bila masa uh, pemotongan grant tu berlaku so kita dah ada dah duit yang cukup maknanya dari segi reserve kita dah ada reserve untuk Setahun punya reserve. Contoh. Ni contoh saja. Maknanya setakat tak bayar gaji setahun, maknanya kalau kerajaan potong setahun punya gaji daripada UTM ni, kita mampu lagi menanggung selama satu tahun. Sebagai contoh. And then yang terakhir adalah, for sure lah, apa-apa yang kita buat ni akan, akan ada penambahbaikan secara berterusan lah. Okey, namun sebelum kita bergerak dengan lebih lanjut. Bila kita cerita pasal pengurusan risiko ni, sebenarnya dalam pengurusan risiko ni, dia ada, pengurusan risiko ni besar tau. Okey, kalau perasan dekat gambar sini, yang petak di luar tu adalah ERM ataupun Enterprise Risk Management lah. Ataupun pengurusan risiko yang normal kita lihat. Tetapi Sebenarnya dalam pengurusan risiko tu Dia ada lagi uh, Anak-anaknya Ataupun perkara-perkara yang uh, Dijalankan lah uh, Sebab sekarang ni yang kita Lihat uh, pengurusan risiko tu adalah Pengurusan risiko yang uh, very uh, At last picture punya uh, Yang kita Lihat tu yang besar punya Tapi sebenarnya di dalam pengurusan risiko tu Ada lagi benda-benda lain <tuh> Ini sebagai contoh adalah Business Continuity Management uh, Yang bawah ni adalah Disaster Recovery Plan Ataupun Crisis Management okay. uh, Yang ni sebab saya nak cerita Kalau betul-betul kita menjalankan pengurusan risiko ni Kita akan dapat benefit-benefit ni lah Okay sebagai contoh eh Kalau kita buat pengurusan risiko yang very holistic lah uh, ERM ni Enterprise Risk Management ni adalah very holistic ni Very holistic punya pengurusan risiko di dalam enterprise risk management tu kita ada yang namanya business continuity management <coughs> ataupun BCM. Okey, dalam bahasa mudahnya, dalam bahasa mudahnya adalah business continuity management ni uh, apa benda dalam business continuity management ni adalah kita uh, kita uh, memikirkan <coughs> in future Uh, okay, Business Continuity Management ni adalah Pengurusan untuk uh, Continuity kita punya bisnes tu Sekiranya apa-apa berlaku uh, Tetapi biasanya BCM atau Business Continuity Management ni kita akan relate dengan Sebagai contoh, Natural Disaster lah Oh sure Yang pertama sekali, normally oh, bila orang buat BCM ni dia akan bercerita pasal Natural Disaster uh, Antara contoh natural disaster ni Uh, mungkin boleh jadi uh, letusan letusan gunung berapi. kalau, uh, mungkin kat Malaysia tak adalah eh. Ha, uh, ni normally yang diorang buat eh. Letusan gunung berapi. Banjir besar. Uh, mungkin ada uh, pencemaran uh, pencemaran alam lah eh. Okay, saya akan bagi contoh. Uh, ataupun yang terakhir mungkin uh, bila pandemik berlaku. Ah, uh, yang paling yang paling kita di UTM ni paling tahu adalah pandemik lah <coughs> ataupun banjir ha, banjir ha, kita, kita cerita pasal banjir lah okay <coughs> BCM ataupun Business Continuity Management ni adalah satu uh, salah satu daripada pengurusan risiko juga yang mana objektifnya adalah untuk memastikan kita punya organisasi ni dapat berjalan juga walaupun Perkara-perkara ni telah uh, melanda kita. Sebagai contoh, uh, kita ambil uh, banjir lah, banjir eh, banjir, contohlah banjir, banjir. Contoh kita ambil UTMKL tu banjir. Okay. Uh, dalam uh, menjalankan business continuity management ni, kita akan uh, kena pasti risiko. Yang kita kena pasti, yang pertama, contoh, kita ambil banjir. So, bila kita kena pasti risiko uh, banjir tu, kita akan bis, buat business impact analysis lah. Okay, yang tu uh, saya tak terangkan lah pada hari ni. Business impact analysis tu dalam kata mudahnya, kita menilai apa impact terhadap organisasi sekiranya banjir tu berlaku. Okay. So, normally bila banjir tu berlaku, apa yang uh, kesan yang UTM akan hadapi adalah kita tak boleh nak uh, proceed ataupun kita tak boleh nak menjalankan operasi harian kita Iaitu yang pertama operasi berkaitan dengan PNP Pelajaran dan pembelajaran okay. Yang kedua berkaitan dengan penyelidikan lah ha, Sebab kita dua je dekat UTM ni saya rasa uh, Kita punya core business kita tu adalah dua Pelajaran uh, Pembelajaran dan pengajian PMP uh, yang kedua Berkaitan dengan penyelidikan So dengan adanya Business continuity management ni Sepatutnya Kita mampu untuk recover cepat lah. Recover cepat dalam ketika terlain uh, Sekiranya banjir tu Berlaku di UTM uh, Disebabkan kita dah buat BCM ni Kita dah prepare awal-awal bahawa Kalau berlakunya banjir dekat bangunan UTM Uh, KL tu kita masih lagi boleh menjalankan PNP dan penyelidikan. Uh, macam mana kita jalankan PNP tu? Uh, master disaster uh, uh, sebelum kita buat uh, disaster recovery plan tu, okey mungkinlah kita dah setkan siap-siap. Okey, sekiranya uh, bangunan UTM KL kita, kita tak tak boleh pakai, kita dah ada satu site yang memang kita standby. Kita standby bahawa okey kalau dekat UTM KL tak boleh uh, jalankan penyelidikan atau uh, tak boleh nak menjalankan pembelajaran tu uh, kita dah ada satu site yang kita standby uh, maknanya segala pembelajaran dan penyelidikan boleh dijalankan di satu site yang kita dah memang standby tetapi at minimum lah uh, normally tak tak boleh lah kita buat uh, site yang alternative site tu uh, at 100% punya operational uh, macam tu Okay, ah, uh, and then crisis management ni uh, normal lah. Crisis management ni sekiranya berlaku apa-apa lah, eh, so akan ada orang yang ah uh, uh, sebagai contoh macam ni, crisis management ni bila berlakunya uh, pandemik contoh lockdown, okay, lockdown dekat UTM tu. Bila berlakunya lockdown dekat UTM ni, Sepatutnya ah uh, crisis management team ni akan bertindak. Ha, sebagai contoh uh, crisis management team ni contohlah lead by TNCP lah eh TNCP dan ada orang-orangnya contoh. Ah ha, maknanya bila berlaku saja crisis management punya team ni akan bertindak untuk menguruskan apa benda nak buat, apa perlu dibuat, siapa nak contact, uh, adakah nak buat uh, press conference ke apa ke. Nampak tak? So dengan adanya pengurusan risiko ni kalau kita kalau kita nak bagi contohlah eh <tuh> Kalau uh, kita tak ada pengurusan risiko ataupun kita tak ada BCM, Business Continuity Management ni sepatutnya bila kita dah terkena risiko-risiko tu kita akan mengambil masa contoh sebulan untuk recover. Ha, sebagai contoh ni, sebagai contoh sahaja. Ha, tetapi bila kita buat pengurusan risiko ni ataupun sambil-sambil uh, buat pengurusan risiko kita buat juga Business Continuity Management ni ataupun Ha, tak sama ada kita buat sampai tahap crisis management disaster recovery plan ni kita mampu untuk recover dalam tempoh Dua minggu contoh ha, so uh, curve of recovery tu lebih cepat ha, maknanya organisasi kalau dulunya sepatutnya contoh sebulan kalau orang berniaga ni sebulan kalau tak boleh, tak boleh menjalankan uh, perniagaan dia akan rugi silap-silap berjuta nah ha, tetapi sebabkan kita dah buat pengurusan risiko ni kita mampu recover dalam tempoh dua minggu. Uh, so daripada contoh kalau sebulan, kita mungkin akan loss sejuta. Uh, so kita selamatlah sikit. Kita hanya loss sebanyak lima ratus ribu. Ini sebagai contoh. ini sebagai contoh sajalah. Uh, bukanlah example yang memang dah dikira-kira business impact analysisnya apa taklah. Uh, ini sebagai contoh. Just nak share bahawa uh, se, sepatutnya sekiranya kita menjalankan pengurusan risiko ni sama ada kita buat pengurusan risiko yang secara holistik ataupun kita buat yang pendetilan pun ada juga macam kita buat uh, kita buat uh, daftar risiko biasa tu kita buat and then business continuity management pun kita buat disaster recovery plan pun kita buat contohlah crisis management pun kita buat sepatutnya dia akan menyebabkan kita punya daya tahan tadilah resiliency of the organisation is eh, will increase. Ha, maknanya kita punya daya tahan tu memang akan meningkat lah. Ha, kata orang uh, company ni uh, tak mudah nak tumbang lah. Ha, gitu. Dalam bahasa mudah ni kan. Ha, tak senang lah company ni nak, nak tumbang. Walaupun datang pandemik contoh. Ha, pandemik ke uh, banjir ke ataupun hmm, apa contoh puting beliung ke, ha, ini contoh saja eh. Ha, maknanya company kita, company itu tetap akan berjalan seperti biasa. Ha, tanpa ada sebarang masalah. Kalau ada masalah pun, sekejap je dia dah boleh recover semula. Ha, okay. Okay, ini uh, sedikitlah sedikit lah mengenai takbir urus pengurusan, pengurusan risiko di universiti. Eh. Okay, uh, um, macam saya cakap tadi untuk strategic risk buat masa ini dia di bawah bidang tugas UTMQ RIM lah iaitu di bawah unit pengurusan risiko. Okey, unit pengurusan risiko ni apa tugas dia? Melaksana dan menguatkan menguat kuasa polisi dan garis panduan pengurusan risiko universiti untuk menguruskan pelaksanaan risiko strategi, risiko operasi dan risiko projek and then memantau pelaksanaan pelan mitigasi risiko and then memberi nasihat kepakaran dan kesedaran berkaitan dengan pengurusan risiko. Okey. Uh, yang ini adalah major lah yang paling utama apa uh, unit pengurusan risiko di UTM Qrim tu uh, perlu jalankan lah. <coughs> Okey, ini untuk structure dia eh. Okey, mana-mana structure uh, adalah lebih kurang sama je. Uh, yang paling di atas sekali tu yang memang wajib adalah lembaga pengarah universiti ataupun uh, board of director lah ha uh, kat luar sana orang panggil board of director eh uh, kita panggil lembaga pengarah universiti uh, sebab apa duduk di atas okey sebab uh, memang uh, salah satu tanggungjawab uh, yang perlu dipikul oleh ahli-ahli lembaga pengarah universiti ni adalah untuk oversight All the risk in that particular organization. Uh, maknanya memang lembaga pengarah universiti ni uh, bertanggungjawab untuk melihat risiko-risiko di dalam organisasi mereka. Uh, kalau uh, siapa familiar dengan Companies Act uh, ataupun uh, Akta uh, Syarikat, uh, memang ada klausa yang jelas menyatakan bahawa uh, board of director perlu melihat risiko-risiko uh, di dalam organisasi mereka lah. Okey, namun normally mereka akan cascade lah. Cascade down dia punya tanggungjawab tu. Uh, yang kedua tu kalau biru muda sikit tu, jatang kuasa pengurusan risiko universiti ataupun JPRU. Okay, jatang kuasa ni uh, adalah jatang kuasa yang uh, keahliannya adalah daripada beberapa orang ahli lembaga pengarah universiti lah. sebagai contoh, sekarang ni jatuh kuasa pengurusan risiko universiti ni kita ada empat lah. empat orang daripada lembaga pengarah universiti termasuk Datuk Naik Chancellor lah. so, Okey, yang ke bawah sikit tu adalah jahatan kuasa warna purple tu eh kuasa induk pengurus pengurusan risiko. Ah okey yang ni uh, normally adalah management committee lah ataupun uh, lebih mudahnya kita punya JPU lah kuasa pengurusan risiko universiti. Okey yang di bawah tu adalah kita punya core core business lah. Okey yang di bawah sekali tu adalah aktiviti dan operasi harian di PTJ PTJ. Okey ini lebih kurang structure dia. Okey ah okey ini peranan dan tanggungjawab lembaga pengarah UMSI. Dia perlu memperakukan polisi dan kerangka pengurusan risiko. Okey lepas tu mengawasi keseluruhan pengurusan risiko. Ah ni tadi saya cakap tadi. Dia perlu oversight by uh, board of director. Uh, board of director mesti oversight risk tu. Okey tu berkomunikasi dengan pemegang taruh, stakeholder and then menyemak profil risiko di peringkat universiti. Okey, untuk JPRU ataupun jawatankuasa pengurusan risiko universiti, apa peranan dan tanggungjawab dia adalah menyemak laporan pengurusan risiko, mencadangkan strategi pengurusan risiko, melaporkan pengurusan risiko kepada lembaga pengarah, menyemak polisi, menyemak profil dan daftar risiko dan menyemak tindakan penambahbaikanlah. Ah, ha, ni normal Okey, dekat JPU. Okey, JPU apa perlu? JPU perlu meluluskan pelan mitigasi risiko. And then, okey, yang ni penting ni, membudayakan aktiviti pengurusan risiko. Ah, okey, yang ni uh, sebelum kita bergerak seterusnya tu, okey, kalau tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, sedia maklum lah. Okey. Sebenarnya uh, ada satu kai yang diletakkan uh, di bawah uh, Jabatan chancellery untuk memastikan setiap jabatan di dalam UTM ini menjalankan pengurusan risiko. Okey. So kalau tuan-tuan uh, lihat uh, di uh, jabatan tu masih lagi tidak menjalankan pengurusan risiko, a boleh uh, boleh minta uh, penolong pendaftar ataupun timbalan pendaftar tu untuk kontak kita lah untuk dapatkan advice untuk menjalankan pengurusan risiko tu eh. <tuh> Okey, ini penting sebab dia dah jadi main agenda. Even di peringkat kementerian uh, pada tahun ni lah uh, kementerian ada mengeluarkan surat satu surat khas kepada semua universiti-universiti uh, untuk memastikan Uh, universiti menjalankan aktiviti pengurusan risiko uh, BCM ataupun business continuity management yang saya ada cerita sekejap tadi uh, yang side, slide beberapa uh, uh, dua slide sebelum tu uh, sorry beberapa uh, slide empat slide sebelum tu nah, itu memang uh, itu tandanya apa tandanya uh, even di peringkat uh, Jabatan kerajaan sekarang uh, Even orang cakap adalah uh, Non-profit organization je kan Tak perlulah sampai nak buat Pengurusan risiko membazir je uh, Bukan macam tu Kesedaran berkaitan uh, pengurusan risiko ni uh, Telah berada di peringkat kementerian tu sendiri uh, Sebelum ni dia tak adalah sampai keluarkan satu surat uh, Dia macam tengok-tengok macam gitu je Tetapi memang Tahun ni uh, kita dapat Surat khas daripada Uh, kementerian yang mana Dia hantar kepada keseluruhan Universiti uh, Maknanya uh, Dia menekankan bahawa Setiap universiti perlu menjalankan pengurusan risiko Dan BCM tu uh, Okay So PTJ-PTJ uh, atau jabatan-jabatan Kena make sure lah Pada tahun ini mesti ada Pengurusan risiko Di dalam jabatan mereka eh <tuh> And then apa lagi JPU buat? Seterusnya adalah mengkaji risiko yang dikenalpasti, mencadangkan polisi dari pengurusan risiko, menyemak semula profil dan daftar risiko, mengesahkan penilaian risiko. Ha, sebab penilaian risiko at minimum, <coughs> at minimum uh, sepatutnya lah. advisable kita kena buat penilaian tu every quarter lah. Tetapi paling minimum pun dua kali uh, setahun lah. Itu paling minimum lah. Tak boleh nak negotiable lagi lah. Kalau kita uh, nak cerita pasal penilaian risiko ni. Kalau di Petronas tu. Kalau yang. Uh, maknanya high risk punya. Dia punya sub business unit tu. Uh, yang pasal piping-piping tu kan. Piping-piping uh, yang mudah terbakar tu lah. Uh, dia orang uh, kalau kata cerita risiko ni. Dia orang audit audit dia punya ataupun audit penilaian risiko tu every week ah, bayangkan maknanya kat Petronas uh, bila uh, kita bercerita pasal uh, high risk high risk ni kalau di Petronas tu yang berkaitan dengan petroleum tu adalah yang mudah terbakar tu memang dia orang very concern about that particular punya uh, particular punya ni lah unit yang menguruskan tu Sebab apa dia tahu Kalau berlakunya kebakaran atau letupan Mereka akan rugi Saya tak tahulah bukan juta lagi dah Kalau uh, Kalau peringkat Petronas ni mungkin sampai Tahap bilion lah kot ha, saya rasa ha, So nampak tak Kalau kat Petronas tu memang Dia orang amat mementingkan Pengurusan risiko. Itu sebab sampai sekarang dia orang masih lagi teguh berdiri walaupun ialah berlaku beberapa, beberapa kali uh, krisis kejatuhan uh, uh, apa kejatuhan uh, nilai uh, petroleum tu ataupun uh, dia pernah kena apa yang apa uh, bila ada peperangan di Sudan tak salah saya Ha, sebab uh, Petronas ada site, dia ada uh, tengah buat site dekat Sudan tu kalau tak salah uh, pun problem juga. Uh, tetapi itulah sebab mereka ni dah fami very familiar dengan risk management uh, so dia dah consider everything lah uh, and then dia punya mitigation dah also in place. Uh, bila dah ni berlaku apa perlu buat? Uh, dia dah tahu dah apa benda nak kena buat, apa benda nak dijalankan tu dia orang semua dah tahu. Uh, okay. So seterusnya untuk pengurusan risiko UTM QRIM apa peranan dan tanggungjawab dia adalah melaksanakan dan menguasakan polisi macam tadi lah yang saya nyatakan di atas tu eh. Okay. Okay kalau kat sini kita fokuskan yang pada belah kanan. Belah kanan skrin tu. Ha, kalau pasang belah kanan skrin tu JKPR jawatan kuasa kerja pengurusan risiko. Sekiranya uh, di jabatan tuan-tuan atau puan-puan ingin menjalankan pengurusan risiko, boleh ambil JKPR ni sebagai salah satu reference lah. Maknanya JKPR ni jatuh kuasa pengurusan, jatuh kuasa uh, kerja pengurusan risiko ni perlu dipengurusikan oleh dekan atau ketua PTJ atau ketua jabatan. Uh, kalau fakulti dekan lah. Kalau Contoh benda hari, benda hari lah. Ha. Tetapi bolehlah uh, boleh lah lantik uh, pengurusi ganti contoh. Eh. And then siapa ahli dia normally adalah ketua ketua-ketua bahagian. Ha, sebab ini uh, flat lama waktu ni uh, kita tak panggil jabatan lagi. Ha, okay. uh, contoh kalau di bendahari uh, dipengusikan oleh uh, tuan bendahari lah. Uh, ataupun mungkin dia nak lantik pengurusi ganti uh, contoh Dr. Bibi lah eh. Okey. Siapa ahli-ahlinya adalah ketua-ketua bahagian di dalam uh, bendahari itu sendiri. and then SU-nya ataupun setiap usahanya mestilah pegawai uh, kalau ikutkan sini pegawai risiko uh, tetapi sekiranya tiada pegawai risiko Pegawai yang bertanggungjawab untuk menguruskan risiko di Fakulti ataupun di PTJ masing-masing uh, Yang ni boleh ambil Maknanya uh, ini, merupa, uh, ini merupakan uh, salah satu contoh lah macam mana uh, Keahlian datang kuasa tu ataupun dari, dari segi structure tu macam mana kita nak buat uh, Ni boleh ambil yang ni eh? Okay kalau kita cerita pasal uh, risiko ni memang tak lari. Tak lari dengan for oh sure lah polisi lah eh. Okay. Uh, kita ada polisi uh, berkaitan dengan pengurusan risiko yang kita telah bina pada 2014. Okay. Yang ni pengurusan risiko. And then selain daripada polisi ni uh, kebiasaannya mana-mana uh, organisasi akan uh, Mengguna pakai uh, ISO 31000 2019 uh, Itu yang terkini lah Kalau dulu 2008 uh, Maknanya uh, ISO 31000 uh, Kita gunakan sebagai satu reference lah Untuk kita dalam menjalankan pengurusan risiko uh, Dia sama je, lebih kurang je uh, Polisi dengan ISO tu lebih kurang je uh, Cuma ialah disebabkan polisi ni Uh, mungkin formatnya berbeza-beza mengikut polisi. Eh, mengikut uh, organisasi. Uh, so bezanya kat situ je lah. Tetapi dari segi proses untuk menjalankan pengurusan risiko tu. Uh, dari segi uh, macam mana structure apa semua tu. Kebiasaannya sama sahaja. Tak ada lah lagi sangat. Okay. <tuh> Kalau kat sini uh, yang paling penting adalah yang belah kanan ni lah proses pengurusan risiko. Ha, yang ni paling penting. Dalam kita nak menjalankan pengurusan risiko ni, kita perlu tahu benda. Ha, apa proses-proses utama di dalam pengurusan risiko. Okay, yang paling penting adalah yang ha, ni ha, refer gambar rajah belah kanan. ya. Yang paling atas itu adalah mewujudkan konteks. Ha, mewujudkan konteks yang dimaksudkan dekat sini adalah kita perlu kenal pasti dahulu. Kita punya objektif-objektif. Okey. Lepas tu barulah ke bawah sikit kita akan kenal pasti risiko, kita buat analisa risiko, kita buat penilaian risiko and then kita buat rawatan risiko. di belah kiri belah kanan tu biasalah komunikasi dan perundingan, pemantauan dan kajian semula. tetapi untuk proses ni ada sedikit perubahan. kalau yang ni adalah proses di bawah ISO 31000 2000 Uh, Egg kalau tak salah saya Dia sedikit berbeza dengan 2019 punya version Version 2019 Dia tak ada lagi anak panah ke kiri ke kanan tu uh, Dia Untuk 2019 Dia ada satu bulatan di luar sahaja And then dia ada kotak-kotak tu sahaja And then dia Pusingkan je uh, bulatan tu Okay Apa yang nak dimaksudkan tu adalah Dalam Uh, proses untuk pengurusan risiko ni Tidak semestinya perlu uh, Step by step Bukan ni tak sistem, semestinya perlu step by step tu Maknanya dari segi perundingan Contoh komunikasi dan perundingan tu Boleh berlaku di mana-mana tempat Dan boleh berlaku di bila-bila masa sahaja uh, Dia open Dari segi pergerakan untuk Komunikasi dan perundingan Pemantauan dan kajian semula tu Sebab kadang-kadang Uh, kajian semula ni tak semestinya tunggu habis sampai rawatan risiko baru perlu buat kajian semula. Kadang-kadang bila ada berlaku diubah uh, bila ada berlaku perubahan uh, di dalam uh, environment kita. Sebagai contohlah sebelum ni tak pernah sibuk pun bercerita pasal pandemik-pandemik ni kan. Dulu kita tak pernah ambil tahu pun. And then kita tak pernah highlight pun dalam kita punya pengurusan risiko tu ataupun kita tak pernah highlight pun sebagai salah satu risiko yang bakal kita hadapi. So kita tak pernah ambil tahu pun. Tapi bila macam ni contoh eh, contoh macam sekarang kita dah kena pasti risiko yang ada kan. Analisa risiko, tengah-tengah buat penilaian risiko, tak sempat nak merawat lagi tu. Tiba-tiba lah ada keluar satu cerita baru berkaitan dengan pandemik yang berbeza. tak semestinya kita cerita pasal COVID, sebarang pandemik. Uh, mungkin dah start ada di luar negara contohlah ah uh, apa monkeypox eh monkeypox eh yang sekarang ni Okay, so bila ada ubur-ubur dah memang start monkeypox tu so sepatutnya uh, pusat kesihatan universiti dah dah alert dah start consider monkeypox tu sebagai salah satu risiko dan mungkin juga jabatan pendaftar perlu consider juga monkeypox ni sebagai Salah satu risiko baru Haa maknanya bila berlaku memang kipok ni nanti Berlaku macam itu lagi covid-19 kan Bila berlaku tu aa, Orang mula-mula orang sana Quarantine orang sini quarantine patah balik Asyik tak cukup orang je kau dekat office ni So bila aa, Kita dah kena pasti aa, Possibility untuk new pandemic tu berlaku sepatutnya kita dah standby lah dengan macam-macam. Mungkin dah standby dengan tata cara uh, dari segi contoh apa-apalah. Tata cara untuk meluluskan secara atas talian. Uh, mungkin contoh. Ataupun kita dah standby dengan uh, ICT punya uh, peralatan. Kalau berlaku lagi pandemik, kena work from home semua orang. Uh, Mana kita dah, bila kita dah standby dah, okay, kita ada cukup peralatan untuk kita provide kepada staff-staff kita ni untuk menjalankan tugas Even dekat rumah sekalipun hmm. ha, Nampak tak? Itu kalau kita buat pengurusan risiko Kalau kita tak buat Contoh kita dah dengar kan cerita pasal uh, monkey pox tu Tapi kita buat tak tahu je kan Buat tak tahu je malas lah nak kena pasti risiko tu Sebab apa? Ha, nanti malas lah Nak kena buat kawalan dalaman Lepas tu ha, malas lah bila dah kena pasti nak kena buat hmm, buat pelan mitigasi risiko contoh kan hmm. and then tu tu bila kena tu tiba-tiba kena kat UTM sebagai contoh tiba-tiba lah 30% dah kena kat UTM ha, kalau tak ada pengurusan risiko mulalah kelangkabut apa benda eh kawalan nak ambil eh ha, time tu lah dia kena time tu nak fikir kata orang memang bermasalah sebab apa? Sebab kita tak prepare. Sebagai contoh, kalau kita prepare kan, ini sebagai contoh lah. Kalau kita dah prepare, sekiranya berlaku jangkitan more than 30% daripada UTM, eh, eh, more than 30%, 30 staff UTM ni dah terkena ataupun dah terjangkit di dalam UTM ni. Ha, so sepatutnya kita dah stand by lah. Ha, more than 30%, okay semua boleh work from home. Ha, kalau 10%, masih lagi kena datang. Contoh. Ha. Uh, and then bila the work from home tu, uh, ha, kita dah standby Laptop cukup, apa cukup, internet dah siap boleh provide lagi apa macam-macam bagai Ha. Uh, so dekat situ lah berbezanya. Okay. Uh, okay ni proses uh, detail je lah eh. Uh, detail dalam kita nak buat risk assessment tu, ini detail sahajalah. Uh, ini tak ada apa. Okay dalam proses pengurusan risiko ni biasalah yang macam saya cerita daripada proses yang awal tadi. Penetapan konteks, pasti risiko, analisis dan penilaian risiko, merawat risiko, memantau dan kaji semula risiko. Ini semua adalah proses yang standard. Kalau pergi mana-mana organisasi pun, memang benda adalah sama sahaja. Tak ada beza langsung. Okay, ini pun tak ada apa. Okay, yang ni kita pernah menjalankan uh, project risk ataupun risiko berkaitan dengan uh, project. Okey. Ini agak menarik risiko berkaitan dengan projek. Saya nak ceritakan uh, satu kisah lah. Bukan satu kisah lah. Satu uh, kisah. Memang kisah yang reality punya kisah. Real punya real punya story lah. Okey, ini berkaitan dengan NASA. Ha, NASA di US pula eh. NASA yang space, space punya tu. Okey. Dekat NASA, mereka menjalankan risk management dahulu sebelum membuat sebarang uh, projek. Okey. <coughs> ini uh, kisah ni diceritakan sendiri oleh ah uh, spokesperson ataupun dia sebenarnya adalah chief risk officer lah. Daripada NASA uh, Warga Indian Tapi saya rasa kerakyatan dia US lah ha. kalau, kalau kita tengok tu memang uh, Mungkin mix Indian lah Tak tahulah dia mix dengan siapa Tapi uh, Indian person lah Dia adalah spokesperson bagi NASA Berkaitan dengan RIS Waktu tu uh, dia bagi speech uh, Dalam International uh, RIS punya conference lah <coughs> Dia cakap Uh, okay sebelum Dia design uh, Space shuttle tu Ataupun roket pelancar dia tu Ataupun sebelum Dia uh, menjalankan Proses fabrikasi ataupun Proses untuk menyiapkan uh, The whole uh, Space shuttle tu Mereka kenal pasti dulu Dia membuat risk management dulu uh, Maknanya Dia kenal pasti dulu risiko-risiko yang bakal mereka hadapi dalam nak membangunkan ataupun nak mendesainkan dia orang kena pasti dulu risiko-risiko tu. Lepas tu, lepas dah buat risk management barulah dia come out dengan apa design design yang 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 dia orang perlu design berdasarkan risiko yang telah dikenal pasti. Mungkin sebelum ni dia tak pernah fikir pasal Uh, risikonya adalah minyak habis. Contoh, minyak habis uh, disebabkan uh, mungkin sebelum ni perjalanannya ke angkasa saja, mungkin tak sampai ke bulan lah. Uh, setakat Space Station? Uh, space Station masih lagi uh, ialah antara, uh, jaraknya antara bulan dengan bumi lah kan. Space Station tu uh, mungkin dia consider ini sebagai contoh lah. Dia punya risk adalah kehabisan minyak sebelum sampai. Uh, ke bulan So bila dia orang dah kena pasti tu Dalam nak membuat design tu dia akan Design supaya dia Memiliki kapasiti yang cukup Untuk menyimpan minyak Hmm Ataupun dia akan designkan supaya Dia punya shuttle tu Space shuttle tu Dalam keadaan yang uh, Beratnya uh, kurang lah maknanya dalam nak mem, uh, nak design tu dia akan uh, pilih material lah kan. Um, sebagai contoh lah ni normal lah kalau macam QS uh, bila dia nak buat uh, BQ tu dia akan consider lah material apa nak pakai apa benda semua. Berapa lebar berapa besar ha. So dia akan ambil uh, risk analysis punya input tu sebagai uh, risk uh, risk, uh, risk, uh, risk risk register tu sebagai satu output lah. Dia akan jadikan input kepada di peringkat design dan di peringkat development, di peringkat pembangunan dia punya space shuttle tu sendiri. Ini bukan saya kata eh. Ini bukan saya create kita punya cerita tetapi ini ini yang di yang di yang yang mana yang dicakap ataupun yang diberitahu sendiri oleh spokesperson daripada NASA. Ha. So memang menarik secara logiknya betul sebelum kita buat sesuatu perkara kita perlu membuat pengurusan risiko dulu. Sebagai contoh sebelum kita nak beli apa-apa benda kan mesti kita dah buat penilaian risiko dulu. Ha, penilaian risiko dari segi apa? Mungkin dari segi kecukupan bajet kita. Sebagai contoh kita nak beli handphone. Ha, sedar tak sedar, sebenarnya kita buat risk management kat situ. Nak beli handphone, okay, objektif kita apa? Nak handphone yang uh, laju, canggih, murah. Kan? Ha, so, kita buat risk management. Objektif kita ni, apa yang akan menghalang kita daripada ni? Ha, salah satunya, dia tak cukup duit. Contoh, kita ada bajet 500 je. Ha, tu salah satu contoh lah. Contoh yang simple-simple je. Bila kalau contoh kita nak relatekan dengan diri kita tu sendiri. Okey, ha, ni sampel-sampel saja. Ha, ni tak ada apa pun, kita boleh tengok tu macam-macam. Ha, risk dia, delay in project, poor project management, kenaikan harga barang. Lepas tu, uh, structure failure. Nampak? Structure failure pun kita kenal pasti sebagai salah satu risiko. Itu sebab bila kita kita kena pasti salah satu perkara yang akan menghalang kita daripada nak menyiapkan bangunan tu ataupun salah satu perkara yang akan menghalang kita daripada menggunakan bangunan tu dalam tempoh masa yang panjang adalah structural new failure. Mana kita expect akan ada kalau structure failure ni akan runtuh lah. Mana kita akan kita akan boleh guna sekejap lah. Contoh lima tahun je ah, dah runtuh lah. Ha, nampak tak? Structural failure. Low workmanship quality. Delay in obtaining approval for relevant, relevant, statutory or regulatory body. Ha, ni macam-macam lah. Ha. Okay. So, uh, ini just pemakluman. Macam kita sedia, semua sudah maklum, start tahun 2020, Okay, kita telah menggunakan mengguna pakai SPK sistem pengurusan kualiti ataupun quality management system Okey, SPK ni adaptasi daripada ISO 9001 2015. Okey. Cuma saya nak cakap dekat sini, apa beza ISO baru dengan ISO lama? Pada a uh, ini versi 2015 Eh? Huh? Sebelum ni versi 2008, ISO 9001 2008 sebelum ni tiada langsung ni yang saya uh, saya kotakkan merah ni. Tiada langsung elemen berkaitan dengan pengurusan risiko. And then bila ISO revise balik mereka melihat uh, uh, pengurusan risiko tu perlu ada dalam memastikan uh, pengurusan kualiti tu uh, dapat ditambah baik dengan dengan lebih excellent lah. Itu sebab 2015 mereka mengeluarkan ataupun mereka memasukkan elemen uh, risk management tu di dalam uh, ISO 9001-2015. Okey, risk management ni kalau kita nak tengok, kita boleh tengok dalam klausa 6.11. Ada satu uh, ada satu dia punya klausa berkaitan dengan risk management. And then uh, mungkin boleh tengok dekat 8.32 kot. Klausa 8.32 kalau tak salah saya. Tapi ada dalam klausa 8 tu ada satu lagi. Uh, itu menunjukkan betapa pentingnya ISO ni adalah badan uh, induk di, uh, yang menghasilkan international punya standard. Uh, even dia orang melihat risk management tu penting dalam memastikan pengurusan kualiti tu da dapat dipertingkatkan. Okey. Okey, sedikit sajalah sebagai nota penting. Dalam memastikan pengurusan risiko ni dapat dijalankan baik, siapakah orang yang paling penting dalam pengurusan risiko? Sebenarnya di peringkat PTJ dan Sebenarnya adalah orang yang pembuat uh, proses-proses operasi di bawah sekali tu. Ah ha, sebenarnya sebenarnya yang, yang bawah tu yang paling penting. Yang atas ni dia tak nampak tau. Dia memang dia uh, secara generalnya nampak dia menguruskan pengurusan risiko. Tetapi orang yang tahu masalah, isu ataupun apa-apa. Uh, yang lebih familiar yang memang kata orang tu pusing-pusing uh, memang dia tahu segala bendanya di uh, di bawah proses kerja tu ataupun di bawah pengoperasian dia tu dia sebenarnya orang yang paling penting even kalau dekat BSN eh Bank Simpanan Nasional uh, pengurusan risiko ni walaupun a uh, makcik yang tukang buat air tu uh, ha dekat BSN masih lagi ada makcik yang tukang buat air tapi tu tahun 2018 lah even makcik-makcik yang tukang buat air tu pun mereka dedahkan makcik-makcik uh, ni dengan pengurusan risiko sebab apa segala apa contoh even kerja-kerja makcik tu akan contribute kepada risiko-risiko yang tidak kita, yang tak nak yang yang kita tak kehendaki ha, contoh tengah meeting contoh tengah cuci-cuci kan tengah meeting ataupun tengah tuang-tuang air ke apa Tertuang kat atas laptop ke apa ke. Ha. Nampak tak? Tengah cuci-cuci. Terlebih cuci. Sebab dia tak tahu apa risiko yang mungkin akan menyebabkan uh, organisasi tu terkesan atau terganggu. Spray-spray terlebih spray. Termasuk dalam CPU. Dah terbakar. <coughs> dah terbakar CPU. Ha. Bila dah terbakar CPU. Dah tak boleh dah. Maknanya satu CPU tak boleh berfungsi untuk menjalankan operasi. Okay. Dan yang kedua, kepentingan pegawai risiko di PTJ. Okey, kenapa pentingnya pegawai risiko ni adalah membantu dalam memastikan elemen risiko tu diambil kira dalam setiap keputusan. Ha, ini saya cakap tadilah, risk-based decision making. Kena pastikan sebenarnya dalam membuat keputusan di peringkat jabatan perlu ada elemen risiko. Tak semestinya perlu ditulis. At least, at least ni at least lah. At least bila kita Bercerita atau Berbincang nak buat keputusan tu Kena sentiasa fikirkan Ada risiko-risiko yang akan uh, Kita hadapi sekiranya Berbuat macam ni ha, Sebagai contoh kalau kita buat keputusan ni Eh Cakap kat bos Bos Kita ada ni risiko Kena saman dengan orang ni Kalau buat macam ni sebab apa Sebab dia tak follow uh, Standard di luar sana ha, Contoh Mungkin ada standard satu Standard SOP MKN kan contoh lah ha, Bos tak boleh ni bos ha, Bos nak juga buat Uh, apa fizikal kan Waktu Ni cerita waktu PKP Dulu lah kan Sekarang okey dah uh, Bos nak buat juga fizikal eh, tak boleh bos Bahaya bos Kita ada risiko Maknanya melanggar Peraturan Di bawah MKN Dan kita boleh disaman apa, apa semua Nampak tak Barulah keputusan Yang kita buat tu Tidak akan memberi Kesan buruk Terhadap diri kita sendiri Ha uh, nanti Dia akan backfire Bagi kita And then yang kedua Pengurusan PTJ dan universiti Perlu memastikan Pegawai risiko wujud Sewaktu membuat sebarang keputusan penting bagi perkara utama dan dan melibatkan impak atau kesan di masa depan. Sebagai contoh, mungkin uh, yang menguruskan risiko ni uh, contoh kita ambil PSM. Contohlah PSM eh. Contoh uh, perikat atasan bos-bos kita ni ada meeting-meeting. Tetapi tidak uh, tidak panggil ataupun tidak melibatkan pegawai risiko tu sekali dalam meeting Bila tak ada orang yang nak tegur berkaitan dengan Keputusan yang dia buat tu ada elemen risiko ke tak Maknanya takut, kita takut Kita takut uh, Keputusan yang dia buat tu tidak langsung memikirkan risiko Dan dia orang tak tengok pun impak atau kesan yang akan diterima oleh jabatan tu sendiri Ataupun universiti tu sendiri uh, That's why Uh, pentingnya pegawai risiko tu ataupun orang yang menguruskan risiko tu berada di dalam uh, jatan kuasa jatan kuasa utama. Uh, sebagai contoh kalau di dalam PTJ adalah mesyuarat eksekutif contoh mesyuarat eksekutif. Uh, wajib ada. And then kalau dalam UTM mungkin peringkat atas lagi JPU contoh JPU. Ha, uh, mana dalam JPU wajib perlu ada uh, pegawai risiko yang uh, yang ada kerusi lah dalam tu untuk menasihati uh, atau uh, maknanya advice lah. Advice berkaitan dengan risk-risk yang bakal atau mungkin akan dihadapi dan sebarang impak yang mungkin akan diterima ataupun kesan yang akan kita terima sekiranya kita membuat keputusan sedemikian. Okey, cara mudah untuk adaptasi dan guna pakai DBTJ. Senang je. Kalau kita jalankan SPK di jabatan, settle masalah. Sebab apa dalam SPK tu memang dah ada uh, klausa berkaitan dengan risiko yang macam saya cakap tadi lah. Klausar 6.11. Senang. Uh, jalankan je SPK dalam uh, jabatan kita, settle masalah. Ataupun uh, kalau kita jalankan ISO. ISO yang kat sini bukan semua ISO. Uh, ISO ni kan macam-macam. Uh, ISO yang paling utama yang dimasukkan tu adalah ISO 9001-2015. Ataupun kita boleh pergi lagi ISO uh, 31,000 yang memang berkaitan dengan uh, risk. Ataupun ISO uh, 22301 iaitu berkaitan dengan uh, Business Continuity Management System. Uh, BCM tadi itulah. Uh, itu boleh settle masalah. And then, uh, mesyuarat eksekutif BTJ. Uh, yang ni wajib lah. Kena ada lah. Okey, ha, ni slide terakhir kita. Saya pun tak nak sambung panjang lagi. <coughs> macam mana kita nak relate kan? Sebenarnya saya dah saya dah cerita dah sikit tadi. Uh, ada beberapa slide tadi saya dah cerita dah. Beban atau penambahbaikan. Okey, dari macam mana uh, kita nak nampak dia uh, beban dekat atau penambahbaikan. Okey, yang pertama kita cerita pasal beban. Dekat dokumen, yang belah kiri sekali tu dokumen, itu merupakan uh, beban sebenarnya. Beban tambahan yang uh, su dalam suka tak suka memang akan ada sedikit beban. Yang mana kita perlu wujudkan daftar risiko, perlu ada pelan mitigasi risiko. And then bila kita ada daftar risiko yang pertama tu for sure lah kita kena revise lah daftar tu sama ada relevant ke tak relevant, sama ada ada perubahan ke tak ada perubahan. And then bila pelan mitigasi risiko tu kita perlu jalankan pelan mitigasi itu ataupun uh, mungkin pelan mitigasi risiko ataupun kawalan dalaman. Okey, dekat situ memang akan ada beban. Ha, ni saya cakap terang lah. Memang akan ada beban. Ha, tapi beban yang dimasukkan tu taklah kata orang tu beban yang amat berat tak. Akan ada beban tapi bukanlah kata tak ada beban langsung. Kalau saya cakap tak ada beban, saya tipu. Saya telah menipu semua orang pada hari ni. Okey. So, dari segi dokumennya memang akan ada sedikit beban. Tetapi dekat mana berlakunya penambahbaikan? Okey, berlakunya dekat MSP ataupun mesyuarat semakan pengurusan ataupun mesyuarat eksekutif jabatan atau nama lain apa lagi? Hmm. Mesyuarat uh, pentadbiran, nah, contoh. Dekat mana penambahbaikan berlaku? Bila masa, bila mana? mesyuara atau organisasi itu mengambil tindakan daripada daftar risiko dan pelan mitigasi risiko. Ataupun mereka mengambil, uh, membuat sebarang pembetulan lah. uh, Bila dia dah nampak dekat daftar risiko tu, dia akan buat, membuat pembetulan. Dan yang terakhir, bila dia orang buat keputusan berdasarkan risiko. Ha, uh, yang ini yang antara yang paling penting tiga perkara ni bila mana dia orang bertindak ataupun dia orang perbetulkan keadaan tu berdasarkan dokumen-dokumen yang kita telah kena pasti di awal tadi and then yang terakhir dia orang akan buat keputusan berdasar memutuskan sebarang keputusan berdasarkan risiko-risiko and then kenapa dekat saya ada arrow ke universiti tu sebab apa sebab universiti ni adalah di peringkat atasan lah. Di peringkat atasan ni dia memerlukan advice daripada uh, biasanya daripada jabatan-jabatan. Sebagai contoh daripada JPU. JPU kalau cerita pasal kewangan dia akan uh, dia akan depend pada uh, advice yang diberikan oleh jabatan bendahari. Uh, so sekiranya jabatan bendahari dah uh, yelah mungkin dia dah buat tindakan ataupun dia telah buat pembetulan ataupun Uh, dia punya advice tu adalah berdasarkan risiko So di peringkat universiti dah settle masalah uh, Sama juga dengan benda-benda lain Kalau uh, di peringkat universiti ataupun di peringkat JPU Bercerita pasal uh, HR So dia akan tanya kepada uh, puan pendaftar lah <coughs> uh, Tapi uh, macam biasalah puan pendaftar pun perlu refer lah Kepada dia punya ketua-ketua bahagian lah Nampak tak? Daripada beban tu yang asalnya beban tetapi di akhirnya adalah penambahbaikan. So secara konklusinya apa yang dapat saya rumuskan adalah bila kita menjalankan pengurusan risiko ni di awalnya akan ada sedikit beban. Nah, suka tak suka boleh terima ke tak boleh terima? Akan ada beban juga pada awalannya. Tetapi. Dia punya penambahbaikan tu. Akan dapat dilihat. Selepas beban tu ada. Ha, maknanya. Kita akan dapat lihat keputusan-keputusan. Yang dibuat tu. Memang akan lebih. Uh, kata orang tu. Lebih baik lah. Sebab dia dah mengambil kira semua elemen-elemen berkaitan dengan risiko. And then. Tindakan-tindakan yang akan diambil oleh uh, Jabatan atau universiti itu sendiri uh, Akan uh, Kata orang tu Keputusan yang diambil tu Tindakan ataupun tindakan pembetulan yang diambil tu Akan lebih baik Even belum berlaku lagi pun Mereka dah consider Dan dia akan buat penambahbaikan Sebelum benda tu berlaku uh, Ataupun dalam kata lain Tindakan yang akan diambil tu Lebih awal ataupun uh, lebih awal daripada yang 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 dijangkakan. Ha uh, so secara konklusinya, konklusionnya, konklusinya macam gitulah. Akan ada beban tetapi akan ada penambahbaikan di hujungnya. awal-awal uh, pahit, memang pahit tapi pahitnya sikit saja tetapi kemanisannya kita akan dapat rasai dalam tempoh yang amat panjang. Ha uh, at the end kita juga yang selamat sebagai staff dekat UTM ni kalau kita tak consider risiko-risiko ni silap-silap eh kita akan ada masalah ketidakstabilan kewangan bila kita tak ada ketidakstabilan kewangan tu ia akan menyebabkan universiti tak mampu untuk membayar gaji bila tak mampu membayar gaji apa maksud dia silap-silap kita pun kena buang kerja <laughs> itu secara mudahnya okey uh, itu saja daripada saya uh, encik amzah Okay, Encik Hafiz, a uh, saya tengok ada satu je soalan daripada kita punya penonton iaitu uh, daripada Encik puan Encik Abdul Razak mohon penjelasan Cik Afizuddin uh, mengenai risiko operasi di peringkat uh, fakulti UTM serta contoh berkaitan. Thank you. Okey. Ah uh, terima kasih uh, kepada Encik Abdul Razak dia cerita pasal risiko operasi di peringkat fakulti ni. Okey. Senangnya macam ginilah. Disebabkan UTM ni satu organisasi and then kita pecahkan dua, strategi dan operasi. Segala objektif di peringkat fakulti tu kita consider sebagai risiko operasi. <coughs> Maknanya uh, dokumen strategic plan dan action plan di peringkat fakulti tu Uh, saya rasa setiap fakulti tak ada uh, sebab dia ada induk uh, strategic plan dan action plan induk untuk fakulti ni ada di TNCAA Jabatan TNCAA Okay yang tu kita kena consider dia sebagai salah satu objektif di peringkat operasi Cuma kita kena pecah dua sikit <tuh> Operasi kat situ dia pecah dua Yang pertama berkaitan dengan objektif-objektif objektif yang telah disetkan uh, di peringkat atasan kepada kita lah yang mana memang objektif tu kita kena capai. Ha, sebagai contoh, kalau ada objektif berkaitan dengan meningkatkan uh, bilangan uh, kemasukan pelajar. Padahal yang set tu adalah di peringkat universiti ataupun di peringkat uh, uh, pejabat a uh, TNCAA eh, Timbalan Naib Chancellor Academic. <coughs> ha, tetapi disebabkan di, dia duduk di bawah fakulti, kita consider dia sebagai Uh, risiko operasi. Okey, itu yang pertamalah berkaitan dengan objektif-objektif ataupun berkaitan dengan segala jenis Kai-kai yang diberikan oleh ah uh, yang diberikan oleh Uniftee kepada fakulti untuk dicapai tu, uh, kita boleh consider juga sebagai risiko, uh, risiko operasi. Yang kedua, segala proses kerja. Ah uh, yang ni, yang ni kadang ramai terlepas. Segala proses kerja di bawah fakulti tu Perlu dilihat dari segi risiko operasinya. Sebagai contoh. Sebagai contoh, senang je. Uh, kita ambil, ambil contoh lah. Um, kita keluarkan uh, surat uh, tawaran je. Contoh lah eh. Kalau fakulti keluarkan surat tawaran eh. Kalau kita tak consider uh, risiko contoh. Nampak macam mudah tau. Uh, surat tawaran je pun. Tak ada isu lah. Keluar je lah surat tawaran tetapi kita kena tengok sebagai contoh risiko yang associate with surat-surat tawaran ni adalah in term of legal punya perspektif. So sepatutnya dalam nak mengeluarkan surat tawaran tu, kita kena cross check dulu dengan mana-mana perundangan ataupun mana-mana peraturan yang diguna pakai oleh university. untuk mengeluarkan surat tu. Mungkin juga Uh, kita kena cross-ref dengan maklumat berkaitan dengan uh, yuran pelajar uh, Contoh uh, Sebab apa? Kalau kita tak kita uh, uh, legal punya perspektif ni Biasanya kita akan disaman lah oleh uh, customer eh Sebagai contoh kita close surat tapi kita tak cross-ref uh, Sebab normally orang akan saman sebabkan dia cakap Eh surat cakap lain Tetapi bila pergi belajar contoh uh, surat tulis masuk engineering tapi bila kita uh, student tu masuk ke UTM dia dapat fakulti business and then yuran pula berbeza dalam uh, surat tawaran tulis yuran 200 je tetapi bila sampai kena bayar sampai 500 ha nampak tak so dekat situ cara kita kontrol mungkinlah dari segi uh, cara kontrol cross-check dengan benda hari untuk yuran-yuran uh, tadi yang kedua, cross-ref dengan uh, uh, mungkin di bawah uh, fakulti engineering kan ada besar-besar kan? Eh, uh, ada anak-anak dia. Macam contoh <tuh> saya tak tahu dia fakulti apa ni. Ah uh, contohlah uh, fakulti engineering ada school-school di bawah dia. Uh, so cara internal control adalah kita cross check atau cross-ref dengan sekolah ataupun school-school di bawah Betul tak memang ada sitting untuk budak ni apa semua tu. Itu dari segi lah. Mungkin dari segi plan mitigasinya. Ini sebagai contoh saja eh. yang yang boleh saya fikirkan secara terus daripada apa yang ditanyakan tu. Dari segi plan mitigasinya, ah mungkinlah UTM perlu create satu sistem yang general. Semua orang guna di sistem yang sama. Ah and that maknanya Uh, input that berkaitan dengan kewangan dia tarik direct daripada sistem kewangan ataupun my aims and then untuk berkaitan dengan uh, pelajar, dia ambil maklumat kekosongan ke ataupun maklumat uh, uh, berapa bilangan student yang di uh, dipohon oleh school tu, uh, dia tarik direct kepada situ itu sebagai contoh lah nampak tak? Uh, nampak mudah hanya, hanya proses mengeluarkan surat kan. Ha, normally orang akan fikir alah keluar surat je pun banyak cerita pula kan. Apa nak fikir sana fikir sini. Tetapi sekiranya kita disaman tu siapa nak bertanggungjawab saya tanya. <laughs> adakah dekan nak bertanggungjawab? Ataupun adakah timbalan pendaftar di fakulti tu nak bertanggungjawab? Kalau kena saman RM100 tak apa. Kalau dia saman RM500,000, siapa nak tolong jawab? <laughs> Efek dia terhadap kita. Macam saya cakap tadi. Kalau kita tak buat pengurusan risiko tu, nanti bila kita buat uh, keputusan tanpa memikirkan risiko, di, di hujung ni nanti sekiranya berlaku, dia akan backfire pada kita. Macam saya cakap tadi. Bila kita buat keputusan mengenai berkaitan dengan surat tu, ha ah, surat tak yalah tak payah fikir buat risikolah. Apalah cik Apis tu, mengarut dia cakap, bebel banyak kan nak nak bercerita pasal risk-risk lah apa nya. Ha, tak yahlah. Okey, tapi bila kena saman, bila ha, kena panggil untuk siasatan di bawah jatuh kuasa tata tertib, jangan salahkan saya. Sebab saya dah beritahu ini Ha, no, biak, kena biasakan diri untuk bertanyakan diri tu dalam buat keputusan ni ada tak risiko-risiko yang bakal kita hadapi. And then cara macam mana kita kawal risiko tu atau macam mana kita nak mengurangkan risiko melalui pelan mitigasi risiko yang kita perlu kita perlu job down lah apa benda apa bendanya tu nanti. Nampak tak? Daripada surat surat saja, surat akhirnya kita kena saman 100,000 uh, mungkin setengah juta dan di akhirnya adakah kita contoh kita kalau ketua unit adakah ketua unit nak tanggungjawab Adakah uh, contoh timbalan pendaftar nak tolong jawab? Nak bertanggungjawab? Ataupun dekan nak bertanggungjawab? Siapa yang nak bertanggungjawab? Ha. Okay. Uh, itu saja uh, daripada saya untuk soalan uh, daripada saya tak pastilah Encik ke Doktor ke uh, Encik Abdul Razak. Abdul Razak. Uh, ha? Encik Abdul Razak. Uh, okay. Encik Abdul Razak. Okay. jadi Abis. eh. Okey, itu saja. Okay. Uh, syukur Alhamdulillah ada uh, di atas perkongsian yang bermanfaat itu sebentar tadi. Saya selaku wakil dari pihak penganjur ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada penceramah kita dan tidak lupa juga kepada saudari sekalian. Uh, kerana sudi mengikuti program ini sehingga tamat. Sekian saja saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.